Ping ball. Magic hula. Kita akan bermula dari sini. Kumpulan nih, kamu pergi tree climbing. Kumpulan kamu akan ikut saya. Kumpulan ini akan pergi coach pit. Kumpulan kamu makan. L. Makan. So setiap activity. Oke, okay. Ini bukan competition between groups, tapi kita akan tengok macam mana kamu punya performance dalam setiap activity. Okay. And towards the end of this program, kita tengok kumpulan mana yang the best team lah. Oke, okay, boleh? Oke, okay, boleh bergerak sekarang. Asli mana? Pagi-pagi. Bagus.